PAS mengesahkan tiada ahli parlimennya didekati individu tertentu supaya menyokong Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahri berkata, jika ada individu tertentu mendekati wakil rakyat parti itu untuk tujuan berkenaan. Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal mendakwa, Datuk Botak yang sebelum ini dikaitkan menjadi dalam meraih sokongan ahli parlimen parti itu turut menawarkan habuan kepada wakil rakyat PAS bagi tujuan sama. Dalam pada itu, Fadli berkata kerajaan seharusnya menolak sokongan 4 ahli parlimen daripada Perikatan Nasional jika benar-benar berpegang kepada prinsip. Katanya ia bukti kerajaan hari ini tidak tahu malu. Mereka kata menentang aktiviti lompat. Sepatutnya bila 4 ahli parlimen tukar sokongan, mereka perlu tolak sokongan ini kerana bertentangan prinsip mereka selama ini. Apa kerajaan lakukan ini makan diri, mungkin tidak lama lagi atau satu masa nanti. Beliau turut berharap semua ahli parlimen terbabit iaitu Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Kuala Kangsar, Suhaili Abdul Rahman, Labuan, Muhammad Azizi Abu Naim, Gua Musang dan Zahri Kecik Jelit menarik balik sokongan terhadap Perdana Menteri. Katanya, ya kita kecewa. Kita harap mereka yang pergi ke seberang sana dapat timbang semula tindakan dan tarik balik apa yang mereka laksanakan. Ahli Parlimen Kepala Batas Dr. Siti Masturah Muhammad dinasihatkan untuk bertabayun sebelum mengeluarkan apa-apa kenyataan, apatah lagi cuba mengaitkan seseorang dengan komunis. Beliau dilihat kuat dikritik berikutan latar belakangnya yang mempunyai ijazah kedoktoran tetapi menyebarkan dakwaan rambang berdasarkan sumber yang tidak sahih. Melihat kepada reaksi penyokong PAS yang seolah-olah yakin ahli parlimen mereka tidak bersalah, seorang pengguna media sosial tampil menjelaskan bahawa orang yang mengulang kenyataan fitnah adalah sama bersalah dengan orang yang menerbitkan kenyataan fitnah. Maka apabila Siti Masturah menyerahkan sumber rujukannya kepada pihak polis di Bukit Aman, ia umpama menyerahkan tangan kepada pihak polis untuk digari. Katanya, andai katalah bahan yang dihantar itu adalah bahan seperti yang diperkatakan, iaitu dari BN.com, itu cuma bahan kempen. Bahan saraf propaganda, bukannya dari buku kajian ilmiah dari mendiang Profesor Ku Kai Kim yang sememangnya menulis tentang sejarah dalam negara. Sepatutnya sebagai seorang ahli parlimen yang juga seorang doktor, ustazah pula tu, Siti Masturah harus tabayun dulu sebelum mengeluarkan apa-apa kenyataan. Kalau dirujuk kepada mana-mana buku sekalipun, dia kena kaji dulu dan kena tengok dulu buku sahih ke tidak sahih tulisan itu. Pada 14 November, Siti Masturah hadir pada jam 11 pagi ke Ibu Pejabat Polis Bukit Aman untuk dirakamkan keterangan. 6 laporan polis sudah diterima berkait kes itu yang disiasat mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Dalam rakaman video berdurasi 46 minit 51 saat, Siti Masturah dalam majlis ceramah politik di Kemaman, Terengganu mengaitkan pemimpin veteran DAP, Lim Kit Siang yang juga bapa Guan Eng sebagai sepupu bekas Ketua Parti Komunis Melayu Chin Peng. Selain itu, beliau juga mendakwa bekas Perdana Menteri Singapura, Lee Kuan Yew sebagai sepupu Kit Siang dan mengaitkan isteri Guan Eng, Betty Chiu, bersepupu dengan ahli parlimen DAP Seputih, Teresa Kong. Beliau juga didakwa mengaitkan pemimpin DAP lain termasuk Setiausaha Agungnya Anthony Lok, Net Pengerusi Kebangsaan DAP Ngah Kong Mek, ahli parlimen meruas, Ngah Kong Ham dan Teresa mempunyai hubungan kekeluargaan. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin adalah punca klausa anti lompat parti yang akan menyebabkan ahli parlimen hilang kelayakan sekiranya mereka dipecat oleh parti masing-masing, dedah Setiausaha Agung DAP Anthony Lok. Lok berkata Muhyiddin membantah klausa itu sambil merujuk kepada pemecatannya sendiri daripada UMNO. Katanya dia dipecat daripada UMNO kerana dia kata dia lawan UMNO dan YMDB. Dalam kes dia kata kalau dia dipecat daripada parti dan perlu mengosongkan kerusi tidak adil bagi dirinya. Dia berkata mesej daripada Muhyiddin itu dapat disampaikan oleh Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin semasa perbincangan merangka undang-undang anti lompat parti pada 2022. Muhyiddin dipecat daripada UMNO pada 2016 selepas percubaan memberontak terhadap Najib Razak berhubung skandal YMDB. Bersatu menuntut supaya undang-undang anti lompat itu dipindah susulan tindakan 4 ahli parlimennya yang berpaling tadah dan menyatakan sokongan mereka kepada pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun memandangkan keempat-empat mereka tidak meninggalkan Bersatu, justru undang-undang anti lompat tidak terpakai dan mereka tidak dihendaki mengosongkan kerusi masing-masing. Ahli Parlimen Pembangkang Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal, Perikatan Nasional Macang memaklumkan satu laporan polis telah dibuat berhubung dakwaan wujud unsur habuan, umpan atau ugutan susulan tindakan beberapa ahli parlimen daripada Perikatan Nasional mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata laporan itu dibuat oleh Armada Bersatu, manakala laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia akan menyusul dalam masa terdekat. Katanya satu laporan polis sudah dibuat oleh Armada Bersatu, ada yang kata ini cakap-cakap kosong dan fitnah. Tidak, kita ada fakta dan kita ada kes. Laporan susulan kepada SPRM akan dibuat. Selepas ini kami akan membuat sidang media untuk menjelaskan mengenai laporan polis ini.
terdahulu Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail ketika menjawab soalan asal On Abu Bakar, Pakatan Harapan Batu Pahat pada sesi itu berkata tiada aduan dibuat kepada polis mahupun SPRM berkaitan dakwaan terbabit. Katanya, hingga pagi tadi, tiada satu pun aduan polis mahupun SPRM yang dibuat terhadap dakwaan wujud unsur habuan, umpan atau ugutan. Susulan tindakan beberapa ahli parlimen daripada PN menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Ugutan ia membabitkan tugasan polis, umpan dan habuan termasuk dalam bidang kuasa SPRM. Untuk menjawab, saya meminta dua agensi itu memberi jawapannya. Hingga saat ini, tiada satu pun laporan dibuat. Menjawab soalan tambahan On, Saifuddin Nasution memberi jaminan bahawa polis akan segera membuat siasatan sekiranya terdapat laporan atau tuduhan individu manakala ia boleh dianggap sebagai fitnah terhadap kerajaan sekiranya tidak wujud elemen habuan dan umpan sebagaimana didakwa. Katanya pihak agensi penguatkuasa dalam kerajaan bersedia untuk bertindak secara profesional bagi menangani sebarang kemungkinan. Jumaat lalu, media melaporkan Bersatu Mendakwa sudah mengumpul bukti dikatakan berhubung tawaran tertentu kepada ahli parlimen parti itu berkait isu perisytiharan kesokongan kepada Anwar dan akan mengemukakan laporan kepada polis serta SPRM dalam masa terdekat. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dipetik mendakwa ada ahli parlimen parti itu ditawarkan faedah berbentuk kewangan atau peruntuk kad. Sebelum ini, empat ahli parlimen daripada Bersatu membabitkan Zahri Kecik, Jelly, Muhammad Azizi Abu Naim, Gun Musal, Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Kuala Kangsar dan Dato' Dr. Suhaili Abdul Rahman, Labuan mengisytiharkan sokongan kepada Anwar. Akta anti lompat parti perlu ditambah baik kelompongannya bagi mengatasi kejanggalan yang berlaku apabila empat ahli parlimen Perikatan Nasional menukar sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Seri Ahmad Maslam berkata, insiden empat ahli parlimen PN menukar sokongan baru-baru ini sedang menguji kejituan pelaksanaan akta berkenaan. Katanya adalah amat jangkal jika ahli parlimen pembangkang menyatakan sokongan kepada kerajaan namun ia tidak membawa kesan kepada kedudukan kerusi mereka. Adalah jangka juga jika seseorang ahli parlimen pembangkang yang berlawanan dengan parti mereka tetapi pada masa sama berada dalam kelompok pembangkang. Oleh itu, kejanggalan berkenaan perlu dilihat semula melalui pindaan tertentu. Akta anti lompat parti perlu diperhalusi semula kerana sebelum ini kita tidak pernah berhadapan situasi sebegini, ia perkara baru. Maka saya harap akta ini akan diperbaiki atau dipinda. Jumaat lalu, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dilaporkan menggesa supaya akta anti lompat parti dikaji semula. Berikutan terdapat kelemahan susulan tindakan empat ahli parlimen parti itu yang menyuarakan sokongan kepada Perdana Menteri namun kekal bersama parti. Empat pemimpin terbabit ialah ahli parlimen Kuala Kangsar, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, ahli parlimen Labuan, Datuk Suhaili Abdul Rahman, ahli parlimen Guam Musang, Muhammad Azizi Abu Naim dan ahli parlimen Zeli Zahiri Kecik. Ditanya bila waktu sesuai untuk penambahbaikan akta anti lompat parti itu, Ahmad yang juga ahli parlimen Pontian berkata ia boleh dilakukan pada bila-bila masa. Katanya semua akta termasuk perlembagaan boleh dipindah pada bila-bila masa jika ada keperluan. Ahmad yang juga Timbalan Menteri Kewangan 1 berkata, penambahbaikan serta pindaan terhadap akta anti lompat parti itu juga penting bagi mengelakkan kejanggalan berlaku antara ahli parlimen yang menukar sokongan peserta parti lama yang dinaungi. Katanya adalah amat janggal apabila ada ahli parlimen tidak bersetuju dengan kita parti tapi kita tidak dapat pecat dia dan hanya boleh digantung sahaja. Ini kerana memecah ahli parlimen yang menukar sokongan akan menyebabkan parti berkenaan kehilangan kursi dan pilihan raya kecil perlu diadakan mengikut akta anti lompat parti. Ramai dalam kalangan ahli parti Pribumi Bersatu Malaysia tidak lagi mempunyai keyakinan parti itu mampu bertahan sehingga pilihan raya umum ke-16. Pemimpin kanan yang enggan namanya disiarkan mendakwa situasi itu berlaku susulan siasatan dan pendakwaan terhadap beberapa pemimpin parti yang dikaitkan dengan kes pengubahan wang haram Jana Wibawa. Katanya mereka tidak yakin Bersatu akan mampu bangkit daripada kesan pertuduhan besar kes Jana Wibawa dan mungkin Bersatu tidak akan mampu bertahan sehingga PRU akan datang. Susulan kebimbangan itu juga, sumber yakin ada 5 lagi ahli parlimen daripada Bersatu akan mengisytiharkan sokongan masing-masing terhadap kerajaan perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam masa terdekat. Katanya semuanya bergantung kepada peranan yang dimainkan oleh pihak yang memujuk untuk meyakinkan mereka supaya menyokong kerajaan. Beliau mendakwa tindakan menyokong kerajaan perpaduan bukan sahaja akan membabitkan dalam kalangan ahli parlimen. Katanya sebaliknya ada ahli Dewan Undangan Negeri, ketua-ketua bahagian dan yang memegang jawatan dalam sayap juga sedang menunggu masa untuk menyatakan sokongan terhadap kerajaan. Berdasarkan maklumat yang diterima daripada ketua bahagian dan ahli Bersatu yang lain, kebanyakan ahli dan segelintir pemimpin Bersatu sudah mula mengatur langkah untuk menyokong kerajaan. Katanya cuma kini sama ada 5 orang yang disebut tadi akan mempengaruhi rakan mereka yang lain atau parti akan cuba mengembalikan keyakinan mereka.
Ada maklumat kata jumlah ahli parlimen bersatu yang akan menyokong kerajaan seramai 11 orang. Tetapi saya yakin hanya 9 dengan 4 sudah mengumumkannya, tinggal lagi 5. Mengulas lanjut, sumber itu menyokong dakwaan seorang blogger yang mendakwa harga setiap wakil rakyat bersatu adalah di antara 4 juta hingga 6 juta ringgit setiap seorang. Katanya mereka yang mengisytiharkan sokongan ini ada beberapa faktor, bukan sebab wang semata-mata, tetapi wang adalah di antara motivasi utama mereka. Selain itu, ada juga kemungkinan yang mahu melindungi diri daripada didakwa dalam apa-apa kesalahan. Ditanya sama ada dakwaan Perikatan Nasional terdapat broker politik yang cuba membeli ahli parlimen untuk menyokong kerajaan, sumber itu berkata perkara itu sudah pasti berlaku dan dikukuhkan lagi dengan usaha Perdana Menteri sendiri yang mengutuskan surat dan meminta semua ahli parlimen bersama menyokong kerajaan. Setakat ini, 4 ahli parlimen bersatu menyatakan sokongan kepada kerajaan perpaduan dengan antara lain alasan diberi demi memastikan peruntukan disalurkan kerajaan kepada rakyat dalam kawasan masing-masing. Tindakan itu dimulakan ahli parlimen Kuala Kangsar, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, disusuli ahli parlimen Labuan, Datuk Suhaili Abdul Rahman, sebelum ahli parlimen Gua Musa, Muhammad Azizi Abu Naim dan ahli parlimen Jeli Zahari Kecik menyusul. Susulan itu, pihak bersatu akan membuat laporan polis serta pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah dalam masa terdekat berhubung penyataan penarikan sokongan pemimpinnya kepada kerajaan. Ia susulan dakwaan kemungkinan terdapat tawaran habuan lumayan yang diberikan kepada mereka sehingga mengubah pendirian sokongan kepada kerajaan pimpinan Anwar. Apalagi yang tentu tak puas hati dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, adakah tak cukup diderita puluhan tahun yang dialami oleh YB PMX? Demikian soal setiausaha politik Menteri Kewangan Muhammad Kamil Abdul Munim selepas Dr. Mahathir mengeluarkan kenyataan bahawa Anwar memiliki pendirian berbeza dan menjadi lebih buruk selepas menjadi Perdana Menteri. Katanya sebaiknya Tuan Dr. Mahathir perlu move on dan memberikan pandangan sebagai negarawan. Bukan lagi bangkit isu peribadi antara dirinya dan pemimpin negara yang dulunya diangkat oleh beliau juga. Muhammad Kamil berkata, perkara yang lebih menjengkelkan apabila Dr. Mahathir sendiri yang meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri dan tidak menepati janji untuk menyerahkannya kepada Anwar. Dalam pada itu, beliau beranggapan bahawa komen yang dikeluarkan oleh Dr. Mahathir itu terhadap ahli parlimen Tambun sebagai tanda kekesalan. Katanya ini kerana tak manis jika nak diingatkan semula apa yang tangan Tun dah lakukan kepada pemimpin negara, baik daripada Tunku, Tun Hussein, Tun Razak, Pak Lah hinggalah ke pemimpin negara hari ini. Tidak ketinggalan kepada derita yang dialami oleh mantan pemimpin PAS yang telah meninggalkan kita. Mungkin PAS sekarang sudah lupa pesan mantan presidennya, Datuk Fadil Noor, bahawa Dr. Mahathir akan hidup lama untuk melihat kehancuran yang telah dia lakukan. Pada masa sama, Muhammad Kamil menjelaskan bahawa beliau tidak niat untuk menegur Dr. Mahathir, namun hantaran itu dibuat sekadar meluahkan rasa pemimpin muda yang cuba belajar daripada pengalaman politik Malaysia. Menurutnya, jika ada orang lebih tua mencela hal-hal yang tidak sepatutnya, tidak ada gunanya lagi untuk meluruskan pandangannya. Katanya begitulah halnya apabila seseorang sudah lanjut usia dan tanpa sedar menyuarakan rasa kesal dengan apa yang pernah dilakukan dirinya. Kita iakan saja dan maju ke hadapan. Seorang pemimpin UMNO menyifatkan Dr. Mahathir Mohamad sememangnya tidak mahu SPRM menyiasat politik wang dalam UMNO kerana dirinya sendiri adalah raja kroni dan nepotisme. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Muhammad Puaz Zakashi berkata, malah Dr. Mahathir juga punca politik perniagaan bermula dalam UMNO. Katanya macam mana nak suruh SPRM siasat, Top N sendiri raja kroni. Dia bail out syarikat kepala milik anaknya Mirzan masa kegawatan ekonomi. Dia bawa masuk Tun Daim dalam UMNO. Bermulalah politik perniagaan dalam UMNO. Para korporat makin minat merebut jawatan parti. Tun M tidak peduli semua itu hatta UMNO haram. Asalkan dia, anak dan kroninya selamat, sebab itu mana mungkin SPRM diarah untuk siasat. Untuk rekod, Dr. Mahathir menjadi Presiden UMNO kira-kira 22 tahun dari 1981 sehingga persaraannya pada 2003. Terdahulu dalam podcast Keluar Sekejap yang dikendalikan Khairi Jamaluddin dan Syarif Sufi Hamdan, Dr. Mahathir berkata bukan menjadi tanggungjawabnya untuk memanggil SPRM menyiasat politik wang dalam UMNO yang berlaku pada tahun 1990-an. Jelas Dr. Mahathir, pihak berkuasa tidak seharusnya menunggu arahan untuk bertindak jika menyedari berlaku sebarang penyelewengan atau politik wang dalam UMNO. Tambahnya, dia tidak boleh dipersalahkan atas budaya rasuah yang menular dalam UMNO sewaktu memimpin parti itu.